Sektor reformasi politik. Sesi soal jawab Perdana Menteri PMQ setiap Selasa kini terpakai di Dewan Rakyat. Turut diperkenalkan laporan audit negara dibahas dan tindakan tegas kepada ahli parlimen jika menyentuh isu 3R yang boleh mencetus sentimen ketegangan kaum. Menjamin keutuhan rakyat dan memelihara keutuhan ekonomi. Dua teras utama yang diangkat oleh kerajaan perpaduan menerusi konsep Malaysia Madani. Malaysia kini berada di landasannya yang tersendiri dan kelasnya yang tersendiri khususnya dalam sosioekonomi rakyat dan juga daya cipta di peringkat antarabangsa. Ikuti laporan setahun pemerintahan Kerajaan Perpaduan Siri 2 esok. Muhammad Najib Mazhur, RTM.